Ah, kalau ada ramai orang. Kalau ada ramai. Lagi tu kalau nak alang, nak alang apa, sentri bahasa senang sikit kan. Yep, senang. No pun. Oh, ramai. Bau tu. Ramai lah, lima lah. Yalah tadi ni dekat chat tu. Ya ya. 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 You are great doctor. Ya ya. Fik, aku turun makan sekejap lah. Ya. Nanti aku naik balik. Ya. Look out for that thing!
If they deploy the bombs, all is lost. You've driven the bomb back. For the moment. Cool. Get to an upgrade station and prepare for the next wave. Thanks for the ride! Let us move! Go on, get everybody ready! You did well! We make good team! Kiss me! We make good team! Ah.
You did well! Kiss me. Defend our honor! Kill these robots! 5, 4, 3, 2, 1. Incoming spies! I am back, boys. Sorry, lama. Adam. Ada nak masuk ni. Hello. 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 Adam pun makan je. Adam makan lah. Nama Fire! Jafik. Dekat mana? Nombor room dia. Tak dengar. Apa?
Jap. Nombor room ni. Pemain Putih. Oh, okey. Alert. The bomb is about to be deployed. Tiga, aku join. Hui. Malam ni pukul 12 ni aku nak try main di atas. Apa? Kan hanya ada ni ya. Dia tengok buat. They're deploying the bomb. They're beating up. Itu akan terjadi. Entahlah. Aku macam nak kacau Y, tapi Y macam ada apa tu, macam tak dia apa tu lepak dengan kawan dia. So aku macam tak nak ganggu. Tanya lu kalau dia free ke tak free ke. Yeah, aku malu lah. Apa macam full screen game aku tak boleh tu. Apa jadi kat TV aku ni? Proceed! Who is not ready? I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah. We're in a good team! This is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for what us. Coward is when still not ready to fight. Those wanna holler, oh no, I don't call them back. Let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella numb. It's going down, know that we gon' live it up. Young shot. Sekejap, aku tengah fix, aku nak problem. Lepas tu game dia, dia tak nak open info. Move! Oh, jangan. Ada problem di sini. Sekejap. Ha, ha, ha! Man up, ladies! Oh, okay. Ya, aku tengah baikkan yang aku punya game. Okay. Cut. Aku kena pergi setting. Aku okay. We're under attack. Protect this facility. Fire. 4, 3, 2, 1. Cave cowards. Kalau dia tak boleh. Alah. Tak boleh juga. Why?
dia macam dia tu dia kalau aku buka dia tu dia macam dia tu minimal. Okay. You have killed him. Doing can't do it. Engineers, look out for that sentry buster. Oh, what are you? What? What the heck? Okay. Okay, wait a minute. Yay! Thank you! Look how quick it's happening here. Look how quick it's happening here. Dah round ke mana ni? Dah round ke mana ni? Wave ke mana? Oh, wave. Wave. Jadi asalnya internet paling payah ke? Sebab tak ada apa-apa lah tadi. Sebab anda mungkin tak masuk. Ya. Hello. Yo. Cuba ibu tak kira tau. Ha? Oh, sorry lah, aku macam-macam ni, tak apa. Aku lepas makan, aku nak buat sesi tiga aku. Faham. Biar awak buat lag terlanjut kan? Tak apa lag kan? Dia okey pulak. Oh, dia saya dia kadang-kadang. Mana nak? Sentri kat lekat. Dia sentri kat lekat. Jom. Ini pun ni dia. Dia kalau ada cepat dia pun. Tak salah aku ni lag kan. Bila. Loh, padan lag pun tak guna dia. Bila weh? Dah murah. Pas gila weh. Yeah. Apa dah set dah kayu weh aku. Okay, apa tu aku dah set dah sebagai kalau aku ada orang ni kan aku boleh juga. Tak, masalah aku macam lag-lag lah macam tu. Apa? Lag tak? Lag? Main je. Ya, ada mana? Ni. Dekat. Ya, aku buat sentri belakang. Dekat, dispenser aku bubuh lah. Aku hentik.
Lag mana nak main ni bro? Aku kena bawa aku sebab aku lewat tu. Alright, if they deploy the bomb, all straight.